Jabatan Agama Islam Melaka JAIM membatalkan prosedur operasi standard SOP aktiviti solat jemaah dan program pengimarahan mengikut kapasiti masjid dan surau dan mengakuasakan ketetapan baru susulan peningkatan mendadak kes COVID-19 di negeri itu. Kenyataan pengarahnya Datuk Cik Syukri Cik Ahmad menyebut ketetapan baru yang berkuat kuasa hari ini hingga 7 Jun depan hanya membenarkan solat jemaah dengan kehadiran 20 jemaah bagi masjid dan 10 jemaah bagi surau. Bagi pelaksanaan solat Jumaat di masjid pula, maksimum Jumaat dibenarkan adalah 100 individu termasuk ahli jawatan kuasa masjid. Bagi surau diberi kebenaran mengadakan solat Jumaat pula adalah seramai 50 Jumaat termasuk ahli jawatan kuasa surau. Bagi pelaksanaan solat jenazah pula, hanya 20 Jumaat termasuk ahli jawatan kuasa dan waris dibenarkan di masjid dan 10 Jumaat di surau. Bagi aktiviti pengimaran seperti ceramah, bacaan yasin dan tahlil, bengkel dan khusus serta penganjuran majlis ditangguhkan. Sementara itu, kebenaran bagi majlis akad nikah di masjid dan surau pula ditentukan oleh Pejabat Agama Islam daerah berkaitan.